Halo, halo korang. Hari ni kita orang nak try nasi ayam peha gemuk yang viral kat Kota Damansara. Memang betul lah peha ayam dia semua gemuk-gemuk. Signature kat sini yang korang wajib order ialah set nasi ayam peha gemuk. Ada ayam roasted, steam atau crispy. Kita orang order ayam roasted. Set ni datang dengan 4 jenis sos. Ada sambal merah, sambal kicap, kari tetel, masam lemak dan sup tulang ayam. Saya suka makan sambal kicap dan sambal merah. Sambal dia menambah rasa tapi tak pedas sangat. Wah, tengok peha ayam dia gemuk kan? Dah tutup separuh muka saya. Kita orang juga try ayam penyet sambal geprek. Ayam dia memang crispy kruk-kruk dan sambal dia memang pedas. Saya hampir menangis. Kalau korang tak rasa nak makan nasi ayam hari ni, sini ada juga soto special ayam seketul. Of course lah kena order dengan peha gemuk signature kat sini. Sambal kicap soto ni memang wajib korang tambah. Tapi dia pedas sikit, so jangan tuang laju sangat. Bakso beranak kat sini, beranak bukan sahaja bakso tapi telur puyuh. Kami sangat recommend. Tuan kedai kata kalau tuang sambal kicap dan sambal merah atas bakso lagi sedap. Dan lepas makan yang pedas, kenalah minum ayam refreshing. Air sparkling soda ni memang perfect. Nak datang sini, waste je nasi ayam peha gemuk Kota Damansara.